Tidak perasan haiwan liar melintas, seorang lelaki mengalami retak bahu kiri selepas dirempuh babi hutan di Parit Abuk dekat Parit Tengah, Bukit Naning kemarin. Mangsa Muhammad Syazwan Muhammad Basir, 23 tahun berkata, kejadian berlaku begitu pantas sekitar 9.15 minit malam. Ketika kejadian, Muhammad Syazwan hanya nampak benda hitam melintas lalu merempuh motosikalnya. Dia dalam perjalanan balik dari tempat kerja di Parit Jawa ke kampung Parit Haji Anwar Air Hitam, kemudiannya cedera di kepala selepas terpelanting di atas jalan. Nasib baik, semasa berlaku, orang awam melalui kawasan berkenaan dan membawanya ke Hospital Pakar Sultanah Fatimah Muar. Hasil pemeriksaan lanjut, tulang bahu kiri retak selain luka di kepala selepas terhantuk di jalan. Susulan kejadian, Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Bukit Naning, Datuk Muhammad Fuad Tukirin sudah memaklumkan Jabatan Perhilitan Muar untuk tindakan lanjut. Katanya isu ancaman haiwan liar akan dikemukakan dalam mesyuarat tindakan pembangunan daerah Muar agar pemantauan dan tindakan lanjut diambil.